Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita sambung semula perbincangan kita berkaitan dengan buah takwa. Alhamdulillah, um, kalau sekiranya perasaan yang telah kita buat muhasabah sebelum ini, kita telah cek semua sifat-sifat yang buruk itu tidak ada di dalam hati kita. Kita telah tengok adakah perasaan iri hati, perasaan dengki, perasaan diri lebih hebat, diri lebih mulia, ingin mendapat kemuliaan di atas muka bumi. Setelah direnung-renung, setelah disemak-semak, ternyata semua itu jauh daripada diri kita. Maka kita telah menjadi seorang yang telah baik dan kita dapat mendekati pencipta kita. Dan pada masa itu kita teruskanlah usaha kita. Kemudian perbicaraan kita yang seterusnya ialah peringkat awal bagaimana menuju Allah SWT. Isu yang kita nak bincangkan di sini ialah bahawa kita ini kena sedar bahawa kita mempunyai Tuhan yang Maha Berkuasa yang telah memerintah dan melarang kita, yang memberi dan juga boleh menghukum. Oleh itu kita harus sedar dan kita harus menghindari hukuman daripada Tuhan dan kita harus mentaati Allah dan kita harus menjauhi maksiat. Menjauhi maksiat inilah yang susah pada zaman sekarang ini. Kerana itu kita dapati bahawa Allah telah memerintahkan kita bersegeralah kita kembali untuk mentaati Allah ataupun kembali kepada Allah. Mendekati Allah ini kita boleh lakukan dengan kita mematuhi perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Kita tidak boleh mendekati Allah jika kita tidak mematuhi perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Jadi, cara untuk kita mematuhi perintah Allah dan menjauhinya ialah dengan cara syariat ataupun kita belajar syariat. Apabila kita mempelajari syariat, maka kita tahulah apa bentuk yang diharam, apa bentuk yang dilarang, apa bentuk perbuatan maksiat. Ada maksiat yang berbentuk secara zahir, ada maksiat yang berbentuk secara batin. Supaya kita dapat menghindari semua perkara ini. Dengan adanya syariat, maka kita pun dapat mengetahui macam-macam kewajipan yang telah difardukan kepada kita, baik secara zahir ataupun secara batin. Apabila kita sudah tahu, maka tugas kita untuk mengerjakan segala syariat tersebut. Ibadat sembahyang kita, ibadat puasa kita, ibadat zakat kita dan sebagainya. Begitu juga kita tahu rukun dan syarat-syarat yang sah untuk melaksanakan ibadat. Contoh ibadat puasa. Bagaimana ibadat puasa itu harus dilakukan. Begitu juga ibadat zakat. Bila diwajibkan zakat, haji dan sebagainya. Jadi ibadat-ibadat ini haruslah dipelajari. Sebab itulah pentingnya fardu ain untuk kita belajar. Kita tidak perlu tunggu sehingga kan kita dalam keadaan terdesak ataupun tersempit untuk mempelajarinya. Masa inilah kita kena belajar.
Jangan tunggu sehingga kita sudah pecing, kita sudah tua baru nak mempelajarinya. Carilah ruang-ruang untuk kita mempelajarinya. Kenapa kita perlu belajar syariat? Kerana syariat ini akan membawa kita kepada ketakwaan. Ketakwaan secara zahir, ketakwaan secara batin. Kita nak mempelajari segenap faktor yang membentuk takwa yang tersebut, dan kita juga kena tahu perkara-perkara yang boleh merosakkan takwa kita. Baik. Muhasabah kita yang seterusnya ialah kita hendaklah membuat renungan. Apakah perbuatan yang kita sudah lakukan dan yang akan kita lakukan? Kebanyakan ulama dan hampir semua ulama bersepakat bahawa kita kena melihat perkara yang kita sudah lakukan dan akan kita lakukan. Sangat perlu. Sebabnya Rasulullah SAW bersabda bermaksud orang yang bijak itu adalah orang yang dapat menundukkan nafsu dan berbuat sesuatu dalam kehidupan sesudah mati ataupun berbuat sesuatu untuk kehidupan sesudah mati. Sedangkan orang yang bodoh itu adalah orang yang ikut nafsu dan berangan-angan saja tentang Allah SWT. Jadi peranan kita ialah cuba kita renung apakah perbuatan yang kita lakukan ini dapat menghasilkan ketakwaan dalam diri dan pada anggota tubuh kita. Kalau kita tengok setiap anggota tubuh kita seperti yang kita bicarakan sebelum ini. Perbuatan kita adakah jauh daripada bentuk-bentuk yang negatif? Dengan kata lain, kita ikut syarat dia. Syariat rukun dipenuhi. Dan pada masa sama kita bersyukur kepada Allah SWT. Sebab itulah hakikat nikmat kita dianugerahkan nikmat ialah kita bersyukur dengan segala anugerah yang telah diberi oleh Allah SWT. Yang terbaiknya ialah kita membuat muhasabah pada setiap malam. Kalau kita menemukan cacat pada perbuatan kita pada siang hari, kita segeralah bertaubat dan beristighfar. Inilah yang dilakukan oleh Sayyidina Umar Al-Khattab, Khalifah Islam yang ketiga. Sepanjang hidupnya, dia berkata, jika kau dapati dirimu berbuat zalim di siang harinya, maka bergegaslah meminta maaf kepada orang yang dizalimi sebaik mungkin. Kalau tidak boleh, bertekadlah untuk membaikinya ketika bertemu dengan orang yang terzalim. Adapun kita merenung perbuatan yang dilakukan ialah mengamati perbuatan itu sendiri. Kalaulah perbuatan yang kita lakukan buruk, hindarilah perbuatan buruk itu, jauhkanlah ia daripada fikiran kita. Dan jika hawa nafsu kita yang ada dalam diri kita mendesak untuk kita buat perkara yang buruk, untuk kita membuat perkara yang berbentuk maksiat, kita kena lawan. Kita kena tentang habis-habisan sekuat tenaga kita. Kalau kita tidak dapat membendung nafsu kita, maka kita kena usaha agar tubuh badan kita tidak melaksanakan perbuatan itu. Dan pada masa yang sama kita adalah segera bertaubat, beristighfar atas segala yang telah kita lakukan. Sekianlah saja, kita bersambung pada siri yang akan datang. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.